di Kuala Lumpur ada dua rumah. Dalam rumah pertama tinggallah keluarga Encik Hafiz. Encik Hafiz mempunyai seorang isteri bernama Amira. Mereka mempunyai dua anak iaitu Lisa dan Nisa. Mereka mempunyai jiran iaitu Encik Zul. Encik Zul mempunyai isteri yang bernama Farah. Mereka mempunyai anak kembar iaitu Tony dan Steve. Pada suatu hari, Encik Zul melawat Encik Hafiz di rumahnya. Assalamualaikum. Ting tong. Eh korang, sekejap eh. Jemputlah masuk. Tiga. Eh Farah. Eh Amira. Jemputlah minum. Okey, okey. Terima kasih Amira. Sama-sama. Amira ada di stop. Apa khabar? Khabar baik. Jemput dah makan. Okey. Kenyangnya. Okey, kita minta diri dulu eh. Okey, Farah. Nanti datanglah lagi. Ni ada sesuatu saya. Saya, ini saya mengandung. Oh, okey, kita minta diri dulu eh. Nanti okay. Kita besok episode yang kedua kita datang lagi. Okey. Okey, kita minta dulu. Bye-bye. Bye-bye. Nanti jumpa lagi kat rumah sebelah je. Okay. Cuma kau tengok. Kau dah tahu kan? Dah tahu. Okey. Tiba-tiba dalam kegembiraan itu, Amira tiba-tiba rasa sakit. Abah, tolong. Sakit, Abah. Bersambung.